Okey, assalamualaikum. Hari ni kita berbuka nak buat nasi. Nasi apa? Nasi daun pisang. Style mamak ni. Okey. Okay. So kita takkan pinggan, kita pakai. Okay, ada pinggan bawah. Letak je lah. Tak. Satu, dua. Jangan capak lah. Tak. Zara masak pepadam. Okey. Oh, ni pepadam. Zara masak. Cakap sikit, Zara. Hari ni masak makan nasi. Nasi daun pisang. Okey, Zara. Oi, oi. Alamak. Tak apa, ambil lagi, ambil. Tak ada apa-apa, panas ambil. Ambil lagi. Panas. Ini chef cili. Kasih kembang lagi, Zara. Tak apa. Masuk. Kembali kan? Boleh. Chef Zara. Okey. Tak lama sikit. Ambil lagi. Chef. Letak sini. Nak ambilkan satu ni? Tak, cek. Oh, Zara dah tira dah. Macam tu dah, pandai. Nanti. Dia tak masak lagi. Zara akan masakkan. Tekan sikit. Tekan sikit. Dah. Okey dah. Kasih tus minyak. Okey dah, pandai lagi. Chef Zara. Tunjuk sikit. Okey. Ni apa nama dia? Letak. Oh, padam.